じゃん。グッバイ。え？中はまあまあね。ハイファイ。いいや。グッバイ。セット。Down, down, down, down. Ini kenapa jadi begini? Down, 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 down. Iya. No. Down, rolling, rolling.Iya, iya, iya, iya. Good boy. Good boy. Apa lagi? Stay. Leave it. Leave it. Oke. Oke, cuma. Oke. Iya, good boy. Hold dulu, boy. Pause dulu, boy. Pause. Pause. Udah. Udah di pause.Udah di pause. Gua ambil ting-tingan aja. Ting. Ting, cuma pencet. Ting, pencet. Nih, iya, iya, ini. Iya, ini pencet. Iya, ini. Ah, iya betul. Pencet lagi, ting gitu. Ayo, pencet ini yang dipencet. Ini. Itu, ayo. Deket nih. Ayo, pencet. Nih, ini yang dipencet. Ini. Pinter. Cimo ting gitu. Pencet. Iya. Ini. Ah, ayo betul. Jump. Jump. Iya. Eh, habis. Pinter. Terakhir ya, bonus. Udah ya. Belum, bonus. Cimo, high five. Iya, nih, Cimo semua. Oke, udah.